Assalamualaikum, salam sejahtera. Berita Perdana edisi Ahad 23 Mei 2021. Bersama saya Faris Izzat Syarudin. Dan saya Hazel Desmond. Kita ikuti paparan utama malam ini. Kes harian positif COVID-19 tertinggi, hampir cecah 7,000. KKM sedia kaji keperluan field ICU. 8.2 juta dos vaksin Sinovac dibekalkan, mempercepat proses vaksinasi. ...6,976 kes baru COVID-19 hari ini menyaksikan Malaysia merekodkan kes harian tertinggi sejak pandemik itu melanda negara lebih setahun lalu. Sebelum ini, kes baru tertinggi pernah direkodkan pada Khamis lepas dengan 6,806 kes. Selangor masih mencatatkan angka tertinggi sebanyak 2,235 kes, diikuti Sarawak dengan 663 kes dan 626 kes di Kelantan. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri. Kementerian Kesihatan KKM bakal mengkaji keperluan pembinaan unit rawatan rapi Medan Field ICU di Kelantan dan Negeri Sembilan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah ketika menyatakan komitmen itu memberitahu pihaknya menerima permohonan berhubung perkara tersebut di negeri-negeri berkenaan. Berikutan peningkatan penerimaan pesakit kritikal COVID-19. Banyak permohonan. Jadi sekarang ni kita dah ada 4. Iaitu di Kapit pun ada, di sini yang hospital keluar batas, dan ada permintaan di Negeri Sembilan dan ada beberapa negeri, Kelantan dan sebagainya. Jadi kita akan melihat keperluan sebelum kita menambah. Jelas beliau, KKM akan meneliti terlebih dahulu keperluan field ICU di hospital-hospital yang membuat permohonan. Setakat ini, 4 field ICU telah didirikan, masing-masing 2 di Sabah dan masing-masing 1 di Pokok Sena, Kedah serta Kepala Batas Pulau Pinang. Tegas Tan Sri Dr. Nur Hisham, penambahan jumlah katil dan ICU bukan penyelesaian negara dalam menangani jangkitan COVID-19. Namun, kawalan kendiri serta pematuhan SOP menjadi keutamaan dalam mengelakkan penularan wabak COVID-19. Beliau terdahulu mengadakan lawatan bagi melihat persiapan field ICU Hospital Kepala Batas pagi tadi. Angkatan Tentera Malaysia ATM berkeupaya membina 2 lagi hospital Medan bagi menampung angka pesakit COVID-19 yang semakin meningkat. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata penambahan 2 lagi hospital Medan itu adalah berdasarkan keanggotaan petugas kesihatan ATM sedia ada ketika ini. Walaupun kita dah ada 3 hospital Medan yang sedang beroperasi, iaitu di Kapit, di Maib bersama dengan Kementerian Kesihatan dan juga di Penang ini, kita mampu untuk mewujudkan 2 lagi hospital Medan. Walaupun saya dah sebut di dalam PC saya sewaktu melawat hospital Medan itu hari yang disediakan di Hak Mizan, tapi hospital Angkatan Tentera Kelantan, kita boleh tambah lebih banyak daripada 2 lagi dengan syarat kita mendapat tambahan dari segi tenaga kerja, iaitu doktor dan paramedik yang lain, iaitu 30 doktor lagi plus 100 paramedik.
Dengan penambahan kakitangan itu, ia akan dapat membina lebih banyak hospital Medan serta menambah kelengkapan dan peralatan kesihatan lain dalam menguruskan COVID-19. Kelantan mengenal pasti dua lokasi baru pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC bagi menampung keperluan berikutan negeri itu masih menunjukkan tren peningkatan kes harian COVID-19. Pengarah PKRC Kelantan, Dr. Muhammad Azman Yaakob memberitahu dua lokasi itu masing-masing Dewan Kebudayaan dan Kesenian Negara serta Queen's Park Sport City di Kota Baru. Keperluan untuk membuka PKRC baru itu wujud susulan 11 PKRC sedia ada di seluruh Kelantan telah mencapai kapasiti penggunaan antara 90 hingga 97%. Beliau terlebih dahulu meninjau PKRC khas Gelanggang Seni di Kota Baru. Mengulas lanjut, Dr. Muhammad Azman berkata, keperluan PKRC yang semakin meningkat di Kelantan juga susulan negeri itu tidak mempunyai bangunan berkapasiti besar yang boleh menempatkan pesakit COVID-19 dalam jumlah yang tinggi. Kedatangan kita di Kelantan ini, kita tidak mempunyai bangunan-bangunan yang besar yang boleh menempatkan pesakit-pesakit COVID ini dalam kapasiti yang tinggi. Setakat ini yang paling besar yang kita ada adalah di PKRC Campus yang mampu menempatkan dalam satu-satu masa maksima 464 pesakit. Dan dengan kemudahan-kemudahan yang kita pun tambah baiklah. Macam di PKRC Campus, kita menambah jumlah toilet yang ada dengan menggunakan toilet portable sebanyak 10 unit. Ya. Jadi itulah faktor-faktor yang kita perlu lihat. Ya. Bila dah berkumpul ramai-ramai pesakit ini, kita perlu ambil kira faktor-faktor infra yang memberi keselesaan kepada pesakit. Dalam pada itu, beliau berkata pihaknya berkemungkinan menambah 30 lagi katil klinikal di PKRC khas Gelanggang Seni dalam tempoh terdekat bagi menempatkan pesakit COVID-19 kategori 3 ke atas. Keperluan itu memandangkan penggunaan katil unit rawatan rapi ICU di Hospital Raja Perempuan Zainab 2 HRPZ2 telah mencapai kapasiti sehingga 95%, malah ada ketika mencapai 100%. Kerajaan akan mempunyai bekalan 8.2 juta dos vaksin Sinovac menjelang akhir Jun dengan 3.8 juta daripadanya melalui proses secara fill and finish oleh Farmaniaga Life Science Sdn Bhd. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan 4.4 juta dos vaksin COVID-19 itu diimport terus dari China dengan 400,000 telah diedarkan. 1 juta telah diterima manakala baki 3 juta lagi diperoleh akhir bulan depan. Setakat hari ini, kilang ini telah pun siap membotolkan ataupun membuat fill and finish ini sebanyak 1.8 juta botol dan akhir Jun ini akan siap another 2 juta ini di sini. So, bermakna di kilang ini sehingga bulan Jun nanti, akhir Jun nanti, kita boleh supply sebanyak 3.8 juta. Ini tidak termasuk yang diimport terus daripada negara China, iaitu yang telah pun siap diproses dan dibotolkan. Setakat hari ini yang telah pun kita import adalah sebanyak 1.4 juta. Dan pada akhir Jun nanti kita akan menerima 3 juta lagi. Manakala bulan Julai 3 juta dan Ogos 3 juta. Bermakna untuk yang diimport daripada China, daripada China adalah sebanyak 10.4 juta. Beliau memaklumkannya dalam sidang media secara maya bersama Pengarah Urusan Farmaniaga Datuk Zulkarnain Mat Yusof di Ibu Negara. Terdahulu, Datuk Seri Ismail membuat lawatan kerja ke kilang berteknologi tinggi Farmaniaga Life Science Sdn Bhd. Baik, kesesakan di pusat pemberian vaksin PPV Stadium Indra Mulia Ipoh, Perak, Jumaat lepas akibat kehadiran 799 individu yang gagal hadir pada tarikh janji temu ditetapkan aplikasi MySejahtera
Kenyataan Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Ding Lei Ming menyebut kehadiran beramai-ramai individu berkenaan adalah untuk cuba mendapatkan vaksinasi tanpa janji temu baharu disebabkan semalam merupakan hari pertama pelaksanaan PKPD bagi daerah Kinta yang turut melibatkan Ipoh. Angka sebenar janji temu yang diberikan melalui MySejahtera bagi tarikh 21 Mei adalah 1,570 individu. Namun, 799 telah hadir tanpa janji temu bersama pengiring masing-masing sehingga mengakibatkan kesesakan. Sementara, pihak pengurusan PPV menyelesaikan pemberian tarikh janji temu baharu. Sehubungan itu, beliau mengingatkan orang ramai untuk hadir mengikut janji temu ditetapkan. Jika gagal, penjadualan semula perlu dilakukan dengan menghubungi helpdesk MySejahtera. Pihak COVID-19 Immunization Task Force, CITF daerah dan negeri akan terus mengenal pasti langkah-langkah bagi menambah baik keadaan di PPV supaya kejadian sama tidak berulang. Selain kerjasama orang ramai diperlukan bagi mengelak kesesakan di lokasi berkenaan. Dalam pada itu, Datuk Dr. Ding berkata sebanyak 298 bakal jemaah haji telah dikenal pasti untuk menerima vaksin dan mereka telah diberikan tarikh janji temu 2 minggu lebih awal. Masyarakat disaran membantu berkongsi maklumat sahih mengenai program vaksinasi khususnya kepada golongan rentan termasuk warga emas dan golongan berisiko tinggi. Perkongsian bagi mengelak sentimen juga ketakutan untuk menerima suntikan vaksin yang boleh menghalang usaha kerajaan mencapai sasaran 80% imuniti kelompok. Exco Perancangan Strategik Kempen Vaksinasi Medical Mythbuster Dr. Amirul Amzar mengakui kajian klinikal membuktikan vaksin mampu meningkatkan daya tahan tubuh melawan penyakit. Mereka ini mengalami kebanjiran maklumat dan kita perlu menghalang maklumat-maklumat palsu ini sampai kepada mereka. Tetapi untuk berbuat demikian, kita sendiri kena yakin dengan vaksin. So kalau kita nak convince mak ayah kita supaya ambil vaksin, kita sendiri kena yakin bahawa vaksin itu berkesan. Dan memang vaksin itu berkesan, memang ianya selamat. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Mulai 12 tengah hari tadi hingga 26 Mei ini, fasa kedua tempahan pengambilan vaksin AstraZeneca secara sukarela dibuka khusus untuk warga emas. Keutamaan kepada golongan itu untuk menempah slot janji temu suntikan vaksin tersebut disambut baik dalam memastikan mereka terus dilindungi. Bagi saya, baguslah. Pasal apa? Yang kumpulan yang disasar pada virus COVID ni adalah terutamanya warga emas. So patutnya memang warga emas didahulukan kan, sebab apa? Sebab kita secure kita warga emas kita lah. Saya dah daftar. Tapi cuma belum panggil lagi lah. Ini memang bagus. Kita sudah tutup ada safety. Tapi takut. Mau mesti mau mah. Kita sudah tutup. Kita mau jaga kita. Langkah untuk mengutamakan warga emas untuk pakai suntikan ini adalah baik. Okey, sebab mereka ini dah golongan yang selepas frontliners yang patut diberi perlindungan. Okey, dan kita berusaha. Cuma Tuhan akan menentukan. So, jadi itulah salah satu jalan yang diambil oleh seluruh dunia untuk mengatasi masalah semasa ini. Tempahan slot boleh dibuat di laman web rasmi atau pejabat kesihatan daerah kawasan terlibat bagi penduduk di Lembah Klang, Johor, Sarawak dan Pulau Pinang. Kuncinya adalah pematuhan prosedur operasi standard SOP, terutama kawalan kendiri secara serius. Pandangan disuarakan pakar kesihatan awam berhubung keputusan mengetatkan operasi sektor ekonomi dan sosial yang mampu melandaikan lengkuk jangkitan COVID-19. Ketua Jabatan Perubatan Kesihatan Awam Universiti Teknologi MARA UiTM, Profesor Madya Dr. Zaliha Ismail mengakui pada saat ini kawalan kendiri amat penting dan perlu disokong semua pihak. Setiap anggota masyarakat ni
mengamalkan self-lockdown atau lockdown kendiri, di mana kita tidak menipu diri kita sendiri. Ya, kita mematuhi segala peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan. SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan, kita ikuti dengan sepenuhnya. Manakala Ketua Jabatan Perubatan Kemasyarakatan dan Pencegahan Universiti Malaya UM, Profesor Dr. Victor Ho menaruh keyakinan keputusan berkenaan berupaya memberi kesan positif untuk mengurangkan jangkitan. Untuk mengurangkan penularan virus melalui pengurangan aktiviti-aktiviti yang melibatkan pertemuan bersemuka dan kelompok orang yang ramai. Walaupun PKP 3.0 sudah diperketatkan, masih banyak sektor ekonomi yang beroperasi. Pekerja-pekerja dan orang ramai yang mengunjungi tempat-tempat ini mesti patuh kepada SOP. Jikalau SOP masih tidak dipatuhi, maka lengkup penularan COVID-19 tidak dapat dilandaikan. Hari demi hari, data menunjukkan peningkatan kes mendadak apabila angka kes harian COVID-19 mencecah 6,000 kes sehari sejak 19 Mei lepas. Angka berkenaan berterusan melonjak dalam tempoh 5 hari berturut-turut sehingga hari ini dengan mencatatkan 2,248 korban. Adakah rakyat menyahut saranan Kementerian Kesihatan untuk melakukan kuarantin diri serta kawalan kendiri di rumah bagi tempoh 2 minggu? Laporan Grace Aisyah Kedayan. We cannot succeed without the collaboration of the people and the rakyat. If you are infected, come to the hospital. If you do not have ICU bed, we are in trouble. So then we do not want to end like countries. We have to select who will live and who will die. Rata-rata senada, Sekatan Pergerakan Kendiri langkah terbaik mengekang penularan jangkitan selain pematuhan SOP seperti mana yang telah ditetapkan lebih setahun lalu. Saya nampak selalu hari-hari pun ada orang pergi ke Maidin ke mana-mana pun, sebenarnya tak payah hari-hari. Jaga diri, kendirikan diri, duduk kat rumah supaya keluarga semua pun sehat. Maknanya jangan, kalau tak perlu keluar dari rumah, jangan keluar. Sebab kat luar kita tak tahu apa benda. Untuk beri barang keperluan, saya rasa kena ikut baliklah pada MCO yang pertama. Maksudnya ketua keluarga harus menjadikan peranan untuk membeli barang keperluan. Kalau kita tengok kadar peningkatan COVID-19 baru-baru ini pun memang dah jangka di luar jangkaan lah, 6,000 ke atas. Dan kita pun kena ingatlah kalau kita keluar ke luar rumah tu kena ikut keperluan semasa. Kalau kita nak beli barang pun, belilah barang untuk sebulan mungkin. Saya baru keluar je ni. Saya dah berapa bulan dah. Saya pergi dekat kedai dekat rumah je. So ni saya baru ni paling jauh lah saya keluar untuk buat swab test. So tapi saya rasa yang saya sokong lah, yang macam kita patut tak keluar macam tahun lepas lah. Government patut buat macam tu, total lockdown. Yes. So baru wabak tu boleh berkurangan. Yang satu lagi, kalau kata tak boleh buat PKP penuh pun, just kalau nak beli barang ke apa tu, lagi baik online lah daripada keluar kan, sebab kalau keluar kan lagi senang merebak kan virus. Semalam Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah merayu kepada seluruh rakyat Malaysia untuk terus kekal melakukan kawalan kendiri bagi memberi ruang kepada KKM merawat pesakit COVID-19. Dengan situasi sekarang, usahlah kita menjadi rakyat yang bertelinga tempayan, degil tidak mahu mendengar nasihat. Tidak cukupkah angka kes COVID yang mencanak naik setiap hari membuka mata kalian? Atau adakah kalian cukup kebal daripada jangkitan COVID-19? Tanamkan rasa tanggungjawab dan kesedaran dalam diri demi kebaikan semua pihak untuk kita memutuskan rantaian COVID-19. Grace Aisyah Kedayan, Berita RTM. Maksimum 2 jam dibenarkan dalam premis peruncitan termasuk pusat beli belah berkuat kuasa Selasa ini. Paparannya seketika nanti. Berkuat
kuat kuasa Selasa ini, tempoh pelanggan boleh berada dalam semua premis peruncitan termasuk pusat beli belah dihadkan kepada maksimum 2 jam. Kenyataan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Dato' Sri Alexander Nantalingki memaklumkan ketetapan itu antara SOP yang dikemaskini bagi sektor perdagangan pengedaran termasuk peruncitan, pemborongan dan pengedaran susulan pengumuman Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 yang lebih ketat semalam. Turut dikemaskini adalah waktu operasi sektor perdagangan pengedaran termasuk semua premis peruncitan, pemborongan, pengedaran dan restoran dihadkan dari 8 pagi hingga 8 malam. Bagi kedai farmasi dan penjagaan diri pula, waktu operasi kekal dari 8 pagi hingga 10 malam kecuali yang tersenarai di bawah aktiviti yang tidak dibenarkan seperti spa. Penambahbaikan lain yang dilaksanakan ialah mewajibkan had jumlah pelanggan dalam semua premis peruncitan termasuk kompleks beli belah dalam satu-satu masa mengikut keluasan premis perniagaan dengan penetapan satu individu bagi setiap 4 meter persegi. Had kapasiti pekerja bagi semua premis peruncitan, pemborongan, pengedaran dan kompleks beli belah termasuk pengurusan, operasi dan sokongan pula ditetapkan sebanyak 60%. Bagi premis peruncitan yang tersenarai di bawah sistem Hotspot Identification for Dynamic Engagement HIDE yang masih berisiko tinggi selepas penilaian risiko dibuat KKM, ia akan ditutup serta-merta selama 3 hari. Bagi tujuan sanitasi, kerjasama semua pihak bagi tempoh ini amat penting bagi memastikan penularan COVID-19 dapat diatasi segera di samping dapat mengekalkan kelangsungan ekonomi negara. Bukan kemewahan yang kami cari tetapi hanya peluang untuk meneruskan kelangsungan hidup. Demikian luahan peniaga-peniaga kecil setelah pengumuman Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 yang ditetapkan semalam. Walaupun tempoh beroperasi lebih ketat, namun mereka menarik nafas lega kerana dapat menjana pendapatan memandangkan pendapatan mereka bergantung sepenuhnya terhadap operasi harian. Laporan Delilah Kadir. Mengikut SOP yang ditetapkan, itu harapan pada peniaga agar rantaian COVID-19 dapat diputuskan. Dengan cara ini, bukan sahaja sektor perniagaan yang boleh beroperasi, malah semua seterusnya membantu pemulihan ekonomi negara. Peniaga-peniaga kecil kini berharap orang ramai turut sama-sama mengamalkan prosedur operasi standard ditetapkan. Ini untuk mengelak peningkatan kes COVID-19 yang dikhuatiri akan menyebabkan kerajaan mungkin terpaksa melaksanakan PKP menyeluruh. PKP yang dulu terbaiklah. Sebab itu adalah kes yang pertama dan yang kedua ni kita dah mendapat nasihat dan pandangan daripada yang lebih arif ini. Jadi kita sebagai rakyat kena ikut. Ikut apa yang perlu kita buat dan apakah SOP yang perlu kita ikut seterusnya lah. Bagi saya, kita kena jaga kita lah. Lega sebab apa kita boleh tak menjaga. Itu kerajaan tak ada lockdown terus habis kan. Tak macam yang pertama tu. Kalau yang pertama tu dia tutup kan. Kita nak cari pendapatan pun tak ada duduk kat rumah. Segelintir peniaga ditemui mengambil pendekatan berniaga secara dalam talian bagi menambah pendapatan memandangkan waktu operasi telah dipendekkan. Kalau orang buat tepahan daripada order melalui WhatsApp ke atau segala ke, senang kita nak hantarlah. Mana pergerakan tu dapat dikurangkanlah. Customer order, so kita cuma ambil kalau dia boleh transfer duit, kita terima transfer. Kalau tak ada, kita ambil COD, hantar ke rumah, kita jumpa dia dekat belah luar je lah, tak boleh masuk. Alhamdulillah, syukur itulah, boleh berniaga lagi kan. Pada lockdown terus, langsung tak boleh buat apa. Dengan sektor ekonomi dibenarkan beroperasi, meskipun dengan kawalan pergerakan yang ketat, ia sekurang-kurangnya membantu peniaga mencari rezeki. Delilah Kadir, Berita RTM.
Individu berusia 21 tahun yang ditemui lemas di kampung Mantau, Beaufort pada satu tengah hari tadi kini menjalani proses saringan COVID-19 sebelum diserahkan kepada ahli keluarga. Jenazah Halilrahman Fairul Jisirun akan dikebumikan di tanah perkuburan Linampungan Padas Damit, Beaufort esok. Ya, laporan terkini di lokasi langsung bersama Saleh Jikri. Saleh, silakan. Baik Hazel dan Faris, negeri Sabah berduka cita, banjir Sabah di daerah Beaufort meragut nyawa seorang pemuda berumur 21 tahun. Baik, bersama-sama saya ketika ini penolong penguasa bomba Muhammad Hasbullah Nengok yang merupakan ketua balai bomba dan penyelamat Beaufort. Jadi tuan, bagaimana dengan operasi mencari dan menyelamat dengan keadaan arus yang deras, paras air yang dalam, bagaimana tuan? Okey, terima kasih. Okey, pada masa itu ketika kita sibuk menyelamat dan juga mengagi bantuan makanan, kita dikejutkan dengan satu panggilan kecemasan mangsa lemas di Padas Damit. Jadi pada sekitar jam 11.07 pagi. Jadi saya mengarahkan satu keluaran, botman dan juga satu Hilux untuk hadir terus ke sana, dan kita mengambil masa yang cepat untuk menemui mangsa itu di sekitar sebelum dihanyutkan oleh arus deras. Okey, baik tuan, dari kesiapsiagaan pasukan bomba sendiri khasnya di daerah Beaufort ini untuk mendepani tugasan yang mencabar dalam musim banjir yang masih lagi berterusan ketika ini di Sabah. Okey, untuk makluman di daerah Beaufort ni, kita tidak menjadi masalah untuk bersiap siaga kerana setiap tahun banjir melanda Beaufort. Jadi untuk kesiapsiagaan bomba dan juga agensi lain, mereka sudah tahu tugas masing-masing dan tiada masalah untuk bekerjasama untuk memindahkan mangsa banjir. Baik, terima kasih tuan. Okey, terima kasih. Baik, Malang tidak berbau, musibah ada di mana-mana. Yang penting di mana juga anda berada, utamakan keselamatan, lindung diri, lindung keluarga, sentiasa patuhi SOP. Kembali bersama Faris dan Hazel. Silakan. Baik, terima kasih Saleh untuk perkembangan itu tadi. Dan selanjutnya kita beralih ke perkembangan banjir di Sarawak. Di Limbang, seramai 145 penduduk terjejas masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS setakat pukul 4 petang. Menurut laporan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, daerah Limbang, penduduk terjejas merangkumi 43 ketua isi rumah. Kesemua ditempatkan di 5 buah PPS melibatkan penduduk dari 11 buah kampung di daerah berkenaan. Antara PPS yang masih aktif adalah Dewan Masyarakat Medamit, Dewan Kampung Ukong dan Dewan Sekolah Kebangsaan Menuang. Sementara itu, turut dilaporkan 7 buah sekolah turut terjejas ekoran banjir. Sementara itu juga, setakat pukul 4 petang, Ketua Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Lau Poh Kiong, memaklumkan beberapa buah kampung dan rumah panjang di daerah Telang Usan, Baram masih dinaiki air. Kawasan terjejas adalah Long Wat, Long Terawan, Long Panai, Long Atip, Long Bemang dan Long Ikang. Beliau yang dihubungi memberitahu rata-rata penduduk terjejas berpindah di tingkat 2 di kediaman masing-masing. Sementara itu, 2 PPS di Pekan Long Lama masih menempatkan 79 penduduk terjejas. Bantuan makanan juga telah dihantar ke 3 buah kampung terjejas di Mulu oleh unit udara bomba Pangkalan Miri. Bantuan keperluan asas itu diagihkan ke Kampung Batu Bungan, Kampung Milanau dan Kampung Long Terawan. Baik, seterusnya untuk pengusukan malam ini kita akan bersama dengan Alif. Alif, teruskan. Dua aksi pemanas badan medan nilai barisan terbaik skuad Harimau Malaya. Saingan Liga Bola Sepak Utama Eropah hampir ke kemuncak. Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Bama Alif Ashraf Kamano dalam edisi Sukan. Dimulakan dengan perkembangan skuad bola sepak kebangsaan. Jurulatih Harimau Malaya Tan Cheng Ho mengakui berdepan kesukaran memilih kesebelasan terbaik bagi menghadapi baki perlawanan kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 bermula dengan menentang Emiriah Arab Bersatu UAE pada 3 Jun ini. Justru dua siri aksi persahabatan menentang Kuwait malam ini dan Bahrain akan digunakan sebaiknya bagi membentuk skuad ampuh.
dari segi tahap ketegasan pemain dan dari segi match momentum setiap pemain tu agak berlainan kerana kita dah lama tidak beraksi dalam pentas antarabangsa. Ini memang bukan mudah lah, tetapi saya yakin dengan beberapa latihan, siri latihan, kita nampak perkembangan yang positif lah dalam skuad kebangsaan ini. Dan yang penting, saya tak nak players untuk perlawanan ujian ini terlalu kairah untuk menunjukkan satu prestasi yang terbaik. Yang penting ikut arahan-arahan dan ikut taktika-taktika yang kita berikan. Dan of course, akhirnya kita pun tak nak pemain dapat kecederaan lah. Yang penting bebas kecederaan. Beliau berkata demikian pada sidang media maya di Dubai. Sementara itu, ketiadaan perancang tengah Brendan Gunn yang melalui proses pergantungan satu perlawanan tidak mendatangkan masalah kepada Harimau Malaya. Pemain tengah kebangsaan Nur Azam Aziz berkata ini kerana barisan pemain yang dimiliki Cheng Ho mampu menggalas tugas ditinggalkan Brendan. Sebab Nazmi pun, Syamil pun boleh bermain dengan baik. Apa yang saya tengok masa training, dia orang berikan 100% untuk beli yang terbaiklah masa nanti untuk qualify dia. Tambah Azam, kehadiran Liridon Krasniqi di dalam pasukan juga tidak akan mengugat fokus beliau turut merebut tempat di dalam kesebelasan utama. Beliau menganggap perkara itu bakal menambah sangat Harimau Malaya di bahagian tengah. Beralih ke sukan sepak takraw, 10 ahli gabungan yang bukan lagi sebahagian daripada Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM termasuk Persatuan Sepak Takraw Selangor PSS sedia menubuhkan sebuah badan induk baharu yang mentadbir sukan berkenaan di peringkat kebangsaan. Presiden PSS Datuk Markiman Kobiran berkata mereka akan mempercepat proses penubuhan gabungan persatuan baharu itu sebelum diserahkan kepada Budi Bicara, Petrojaya Sukan PJS, demi memartabatkan kembali sukan tradisi itu. Kita sudah pun berbincang secara asasnya. Kita pun sudah siapkan dokumen-dokumen tertentu seperti borang permohonan, jabatan kuasa penaja. Dan cuma draft perlembagaan ini kita perlukan sedikit masa untuk berbincang kerana kita tidak mahu, saya ingin sebut, kita tidak mahu mengambil perlembagaan PSM sedia ada. Justru pihaknya termasuk 9 lagi ahli gabungan yang sudah keluar daripada PSM akan mengemukakan permohonan lengkap kepada PJS dalam masa terdekat. Kalau ada indikasi pengiktirafan daripada badan antarabangsa terhadap entiti baru ini, itu adalah satu perkara yang lebih baik. Sudah tentu ianya akan memberi gambaran bahawa entiti baru ini boleh mewakili negara kita di peringkat antarabangsa. Kita boleh berada di atas, mempunyai kelebihan daripada PSM yang sudah hilang pengiktirafan. Beliau juga menambah cadangan untuk menganjurkan mesyuarat agung luar biasa EGM oleh PSM tidak lagi relevan dan sudah terlambat. Daripada duk sibuk buat EGM, pergilah mohon rayuan. Itu pun 14 hari. Sudah berjalan 14 hari itu. Jangan layan sangatlah EGM ini. Tak ada kesan apa-apa pun. Saudara, sebentar tadi telah pun masuk waktu solat fardu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat fardu isyak. Ini berita memberangsangkan dari kem badminton negara. Pemain muda kebangsaan meraih 2 kejuaraan pada kejohanan badminton antarabangsa Slovenia 2021 di Draft Center Maribor yang berakhir semalam.
Bergu campuran Chong Hun Jan, Toh Iwe merangkul kejuaraan pertama selepas menewaskan pemain Indonesia Muhammad Erwansyah Sofi Harunisa 21-18-21-18 dalam pertarungan selama 32 minit. Pasangan muda berusia 20 tahun itu menewaskan pasangan Denmark Sweden Christopher Knudsen Malina Norman 23-21-21-17 dalam peringkat keempat terakhir untuk menempah tiket ke final. Ia adalah kejuaraan antarabangsa kedua bagi pasangan yang menghuni ranking ke-263 dunia itu setelah memenangi terbuka Poland dalam menampilkan sulung mereka Mac lalu. Kejayaan sama turut diikuti oleh Lo Yi Yuan Valerie Siu yang merangkul kejuaraan beregu wanita. Pasangan bukan pilihan berusia 19 tahun itu berjaya mengejutkan pemain pilihan ketiga yang merupakan ranking dunia ke-133 Isabella Nielsen Mary Stephenson dari Denmark 21-11-21-15 untuk mengecap kejuaraan antarabangsa pertama mereka. Yi Yuan Xian Siu Yu mara perlawanan akhir selepas menewaskan pasangan Ukraine Maria Strolirenko Yelizaveta Zarka 13-21-21-13 sebelum itu. Dalam pada itu, kejayaan dilakar di kejohanan berkenaan mendapat perhatian Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Rizal Merican Naina Merican. Dalam satu antaran di laman sosialnya, beliau menzahirkan ucapan tahniah kepada Cheng Hu Jian dan Toh Yi Yi serta Lo Yi Yuan dan Valerie Siu yang masing-masing muncul juara beregu campuran dan beregu wanita. Ini merupakan satu pencapaian besar buat mereka berempat yang baru saja memulakan kerjaya senior mereka pada tahun ini. Beliau juga mahu mereka meneruskan usaha dan momentum cemerlang tersebut. Dalam perkembangan lain, Setiausaha Agung Persatuan Badminton Malaysia BAM Datuk Kenny Goh dipilih sebagai ahli Majlis Persekutuan Badminton Dunia BWF bagi penggal 2021-2024. Pada mesyuarat agung tahunan AGM BWF ke-82 itu, beliau meraih 218 undi. Beliau antara 20 individu yang dipilih sebagai ahli majlis melibatkan 8 dari Asia, 7 dari Eropah, 2 masing-masing dari Pan Amerika dan Afrika serta seorang dari Oceania. BWF dalam kenyataannya menyebut Paul Erik Hoya Larsen dari Denmark yang juga pemenang pingat emas Sukan Olimpik Atlanta 1996 dipilih semula sebagai presiden selepas tiada pencalonan lain diterima. Turut menang tanpa bertanding adalah timbalan Presiden BWF Nyu Ying Pratama Liswa Trakul dan naik Presiden Badminton Para Paul Kuzo. Perkembangan di Palestin, penyelaras hal ehwal kemanusiaan PBB Lynn Hastings merayu kedua-dua belah pihak baik Hamas maupun Israel berpegang teguh kepada gencatan senjata. Tegasnya, perkara itu penting bagi memudahkan pasukan bantuan memasuki Gaza dan membangunkan semula Palestin. Ya, tambah Hastings, agensi PBB dan NGO baik Palestin maupun antarabangsa akan bekerjasama untuk kerja-kerja kemanusiaan. And we'll prioritize what the needs are. There are many needs, obviously, in a situation like this. Everything from shelter, healthcare, especially during COVID. We're going to go and see the center that was damaged, the laboratory that was damaged for COVID as well. Food needs, it's really across the board here. And of course, again, in a time when the health system was struggling under the impact and weight of COVID. Lebih 6,000 kini hilang tempat tinggal selain lebih 1,000 rumah dan bangunan komersial musnah sama sekali. Malah sisa-sisa runtuhan dapat dilihat di seluruh kawasan Gaza. Selain itu, 800,000 penduduk dilaporkan tidak mempunyai akses bekalan air. Hastings berkata demikian ketika membuat tinjauan kemusnahan di Jalan Wehda yang menyaksikan 42 maut di kawasan itu. Ia termasuk seorang bapa dan anak perempuannya yang terselamat daripada bedilan roket Zionis. Namun, isteri bersama 4 lagi anaknya maut. Israel melancarkan serangan ke atas sistem terowong Hamas sehingga menyebabkan bangunan di atasnya runtuh.
Dalam pada itu, pemimpin utama Hamas muncul di halayak untuk pertama kali selepas 11 hari bumi Gaza diserang rejim Zionis. Yahya Sinwar yang merupakan ketua politik Hamas melakukan tinjauan serta menziarah ahli keluarga mangsa yang terbunuh dalam serangan udara Israel pada hari kedua gencatan senjata. Pada masa sama di bandar Gaza, pasukan Brigade Al-Qassam turut mengadakan perarakan ketenteraan selain memperingati kematian komandannya Basim Issa. Angka korban akibat serangan Zionis adalah 248 orang, manakala lebih 1,900 cedera. Menurut PBB, separuh daripada angka berkenaan adalah orang awam, berbeza dengan dakwaan Zionis bahawa mereka membunuh lebih 200 pejuang Hamas. Susulan gencatan senjata, Hamas turut membenarkan nelayan untuk mencari rezeki. Dengan kebenaran itu, golongan nelayan telah membuat persiapan selepas dua minggu tidak dapat turun ke laut. Menurut Abu Amira, para nelayan perlu meneruskan kehidupan, namun dalam masa yang sama turut bimbang sekiranya tentera laut Zionis mengancam dan menembak mereka. Mereka juga menggesa Zionis tidak menceroboh kawasan perairan susulan terdapat dua bot nelayan yang berlabuh hanya di tiga batu nautika telah ditahan tentera laut Israel. Pengurusan kontak rapat di rumah. Pertama, kontak rapat perlu dikuarantin selama 10 hari dari tarikh terakhir pendedahan kepada kes positif. Kedua, kontak rapat hendaklah melakukan pemantauan kesihatan kendiri dalam tempoh tersebut. Ketiga, kontak rapat akan dihubungi untuk tujuan penilaian kesihatan dan pemberian perintah pengawasan dan pemerhatian mengikut pengaturan PKD masing-masing. Keempat, kontak rapat yang bergejala akan diberi keutamaan untuk ujian pengesanan COVID-19. Empat penolong pegawai penguatkuasa Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Johor serta seorang pengurus syarikat logistik dihadapkan ke Mahkamah Stesen Johor Bahru Johor atas 10 pertuduhan membabitkan kartel daging. Petugas Makis Muhammad Hafizan Khalid, 44 tahun dan Nur Azlan Matsuki, 40 tahun serta pemilik syarikat Abdul Latif A. Rahman, 55 tahun mengaku tidak bersalah. Selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Datuk Ahmad Kamal Arifin Ismail. Dua lagi kakitangan Makis, Muhammad Sofian Muhammad Zain, 27 tahun dan Khairul Izzat Sulaiman, 31 tahun mengaku bersalah masing-masing atas satu pertuduhan. Nur Azlan dan Muhammad Hafizan didakwa masing-masing 5 serta 1 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM37,500 bagi melepaskan 41 kontena membawa daging sejuk beku milik syarikat ZS Amin Sdn Bhd dari negara tidak diiktiraf Jabatan Veterina Malaysia. Mereka didakwa mengikut Seksyen 16A-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Akta yang sama, manakala Abdul Latif pula didakwa atas dua pertuduhan pilihan iaitu memalsukan dokumen menggunakannya sebagai tulen iaitu borang pengakuan barang-barang yang diimport dari syarikat LY Frozen Sdn Bhd bertarikh 5 Oktober dan 9 November 2020. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 471 Kanun Keseksaan. Boleh dihukum mengikut Seksyen 465 Kanun Sama. Sementara itu, Khairul Izzat dan Muhammad Sofian pula mengaku bersalah atas pertuduhan gagal melaporkan pemberian sogokan masing-masing RM130 daripada Abdul Latif sebagai ejen penghantaran QFF Logistics Sdn Bhd bagi mempercepat proses pemeriksaan dokumen. Kedua-dua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 25-1 Akta SPRM 2009 boleh dihukum mengikut Seksyen 25-2 Akta Sama. Khairul Izzat yang diwakili peguam S. Selvam didenda RM1,500. Jika gagal bayar, boleh dipenjara sebulan. Manakala Muhammad Sofian diberi jamin RM5,000.
Kes dikendali Timbalan Pendakwa Raya SPRM Suhaili Sapun dan Wan Shaharudin Wan Ladin. Nur Azlan diwakili peguam Peter Tan, manakala Muhammad Hafizan dan Abdul Latif masing-masing diwakili Muhammad Razak Sharif dan S. Vijayan. Nur Azlan dan Muhammad Hafizan diberi jaminan RM7,000, manakala Abdul Latif RM8,000. Mahkamah menetapkan 29 Jun depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Mungkin masih ramai dalam kalangan kita tidak sedar situasi getir yang terpaksa dilalui petugas kesihatan bagi membendung penularan wabak COVID-19. Dr. Khairil Shahmi Mokhtar menerusi ciapan di Twitter berkongsi video memaparkan petugas kesihatan yang sedang berusaha memberi bantuan pernafasan kepada seorang pesakit COVID-19 di ICU. Walaupun video ini hanya berdurasi 3 saat, ia cukup menggambarkan keadaan sebenar yang sedang berlaku ketika ini. Rata-rata warganet mendoakan agar semua petugas kesihatan dilindungi. Selepas 14 tahun dimuatnai, video paling tular di YouTube, Charlie Bit My Finger bakal dilelong pemiliknya sebagai token non-fungible NFT mulai esok. Video ikonik yang kini telah ditonton 880 juta pengguna berkisar mengenai dua beradik, Charlie yang menggigit jari abangnya, Harry, di rumah di United Kingdom pada 2007 dan sempat dirakam bapa mereka, Howard. Laman web keluarga ini memberitahu video klip itu pada mulanya dirakam sebagai satu detik mereka sedang membesar dan tanpa sengaja menjadi tular. Individu yang bertuah memenangi lelongan NFT berpeluang mencipta video parody sendiri dengan penampilan khas Harry dan Charlie yang kini berusia 15 dan 17 tahun. Baru-baru ini, tular di TikTok mengenai seorang pengantin perempuan di Indonesia tersilap mengupah bekas teman wanita suaminya sebagai jurusolek. Pengantin itu baru sahaja mendapat tahu jurusolek berkenaan merupakan bekas teman wanita suaminya pada hari bersejarahnya itu. Apa yang mengejutkan, hasil solekan jurusolek tersebut ternyata tidak memuaskan hati Anya kerana solekan itu membuatkan dirinya kelihatan lebih tua. Video yang dimuat naik melalui akaun TikTok Dear Anya kurang dari 24 jam itu sehingga kini meraih hampir 600,000 tontonan dan mendapat lebih daripada 10,000 tanda suka. Ketua Kumpulan Nasyid Rabani Azadan Abdul Aziz antara individu yang turut terkena jangkitan COVID-19. Beliau kini berada di pusat kuarantin di Maib Serdang sejak 4 hari lalu. Namun keadaan Azadan masih terkawal dan tidak menunjukkan sebarang simptom yang memperhaya. Saya pun terkena jangkitan COVID-19 ini daripada kenalan bapa saya. Saya mula-mula dah buat swab di sebuah klinik swasta. Waktu buat swab tu negatif, tapi malam tu saya demam. Demam 2 hari, lepas 2 hari tu keputusan test IU saya positif. Jadi saya confirm kena positif COVID-19. Saya terus ke Stadium Nawati asal nasihat anak-anak keluarga saya. Azadan turut berkongsi pesanan kepada orang ramai supaya mengamalkan langkah pencegahan bagi mengelak penularan COVID-19. Pesanan saya untuk semua yang di Malaysia kita, khususnya kawan-kawan sama andai semua, jagalah diri kita sebelum kita dijangkiti COVID-19 ini. Dan memang kita tidak akan duga yang kita akan kena. Jadi kena sentiasa berhati-hati, bersih, pakai mask, ikut SOP seperti biasa. Nasib rakyat Palestin yang ditindas di bumi sendiri oleh rejim Zionis seharusnya mendapat kecaman pelbagai pihak. Selepas berlakunya gencatan senjata, usaha bantuan kemanusiaan kini sudah memasuki Gaza. Kerana itu, golongan selebriti tanah air turut mengambil inisiatif menyalurkan sumbangan kepada rakyat Palestin.
tidak terkecuali pelakon dan pengarah filem Dato' Adiputra. Beliau bakal memberikan sebahagian kutipan filem Syaban untuk tabung Palestin. Beliau memberitahu BDiva tujuan utamanya menerbitkan filem itu adalah bagi membantu golongan yang memerlukan. Daripada sudut ini, apa juga yang dah dilanda sekarang ini baru-baru ini di Gaza lebih memilukan hati kita. Dan bukan kita nakkan darjat, bukan kita inginkan kenamaan, tetapi sebagai insan, kan, kita berdiri untuk insan, memberikan semangat bagi mereka yang berada di Palestin. Hasil kutipan filem tersebut akan disalurkan kepada Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM. Pada masa sama, selebriti seperti Aina Abdul dan Diana Amir turut menyatakan solidariti mengecam keganasan rejim Zionis. Saya memang pro-Palestin, and also apa yang saya boleh katakan is very sad apa yang berlaku di sana, tapi maybe saya bukanlah berpengetahuan sangat pasal isu ini, tapi apa yang saya tahu, kes ini sangat-sangat sedihlah. Ini ialah isu kemanusiaan yang kita semua rakyat Malaysia tak kira kaum perlu untuk memberikan kata-kata sokongan kita dan doa kita kepada sahabat-sahabat kita, saudara-mara kita di Palestin. Masjid itu ialah masjid kita, Masjid Al-Aqsa itu. Baik, bukan mudah untuk menjadi penyanyi serba boleh mengikut cita rasa penonton. Begitulah juga kepada Yana Yunus yang kali ini bakal muncul dengan single bergenre balada yang lebih sesuai dengan penampilan terbaharunya. Itu tahun yang ketiga saya kembali balik buat single ni, saya lebih kepada lagu ballad, lagu soft, sebab saya pun dah berubah penampilan. Jadi tak adalah nak nyanyi lagu yang hardcore sangat lah, kan. Sesuai dengan personaliti kita dan kita punya apa perubahan yang kita ada sekarang. Yana ditemui BDiva di Majlis Penyerahan Sumbangan SASUCARE. Baik, saudara, berita perdana edisi Ahad 23 Mei 2021 berakhir di sini. Tenang dan waspada, terus patuhi SOP untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Ya, teruskan berdoa untuk keselamatan rakyat Palestin. Demikian itu, assalamualaikum. Salam sejahtera.